Kita jaga Sabah. Ya. Satu gerakan ataupun movement yang menyatu padukan rakyat Sabah, tidak kira usia, agama serta bangsa. Yes, KJS Podcast memberi fokus kepada knowledge-based lifestyle dengan penerapan informasi strategik secara santai terhadap rasa cinta kita kepada Sabah, negeri kesayangan semua. Ya, yuk kenali kami di semua sosial media kami hari ini. Kita jaga Sabah. Sabah ini rumah kita, mari semua maju selangkah. Kita jaga Sabah, bersama kita terus maju. Kita jaga Sabah, dari laut biru hingga ke puncak Kinabalu. Kita jaga Sabah, kita bangkit, ayo bangkit. Ayo semua, tak kira Sabah, bersatu hati Sabah kita jaga. Ini rumah kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Kami dari Kita Jaga Sabah. Yes. Kita jaga Sabah. Selamat kembali ke siri terbaru daripada Kita Jaga Sabah ini, yang mana Kinabalu Podcast menghimpunkan juga bukan sahaja dari angle-angle yang orang cakap terasing ataupun tidak berapa diperkatakan, macam rugby last few weeks ago. SRU. Betul. Yeah. And also kita juga panggil dari angle-angle yang tertentu. For example, yang boleh memberikan aspirasi dan juga inspirasi kepada rakyat Sabah lah. Ya, betul. Kira, betul. Macam hari itu perpustakaan. Perpustakaan ya, kita Yes. ada panggil. And influencer juga yang menceritakan jalan hidup dia lah sebagai influencer lah di Sabah. Ya, Sakinah lah. Ya, Sakinah lah. Syarizal. Syarizan nama dia. Syarizan Tahir. Dan juga kalau bercerita tentang Sabah, kebanyakan orang luar akan tahu Gunung Kinabalu. Betul. Namanya. Tapi bila diorang pergi Gunung Kinabalu, diorang akan land ke kota Kinabalu. Yes. Betul. Dan bila sampai di kota Kinabalu, diorang teringat sunset. Okay. Atau sunset. Okey. Diorang teringat seafood. Seafood. Juga. Betul. Murah dong bilang. Ya. Murah kah? Murah kah? Huh? Siapa jaga ini harga? Di KK ni siapa? Kasih harga ni lobster for example. KPDN KK lah. Kau mau saya sebut perkataan dong kan? Sendiri saya jawab lah kan. Bukanlah. Ya, tapi bagus pakai KPDN KKO kan? Kan, betul. Ya, cerita pasal banyak orang mau tahu kat saya. Tapi hari ini siapa kita panggil? Hari ini kita memang saya memang asal Kota Marudu lah. Kau asal dua lah, Beaufort sama Kota Marudu kan? Saya doa alam lah. Saya cintai Kota Marudu betul. Tapi saya banyak belajar pasal kehidupan ni di Kota Kinabalu, to be frank. Ya. Wow. So masuk UMS 1999 actually masuk 2000 masuk. You're old now. Ya, Sorry. I'm 43 years old man. So saya di KK ni bertapak tahun 2000 lah starting. Okay. Habis dari sekolah 2004. So end 2004 tu masuk 2005. Saya bekerja di satu job agency yang kira orang bilang menjaga operasi di Kota Kinabalu ini. Wow. Ya, iaitu Dewan Bandaraya Kota Kinabalu. Why? Dan masa itu saya masih ingat lah. Masa tu mayor dia Datuk Ilyas Ibrahim. Dan dia punya ketua pengarah waktu tu Dr. Chokim Hing. Betul. Kira ada salah prompting. Dr. Chua. Orang Kota Marudu ni ya, orang Kota Marudu. Oh, serius? Ya. And then dia ada dua bahagian yang menjaga ni KK ni. Satu operasi, satu korporat. Korporat ni Tuan John Salidau. Operasi masa itu hold on. Ada ketua pengarah, ada ketua pengarah. Lepas tu dia pecah dua. Lepas tu ada the late Puan Wan Maria, which is handling the corporate from second, dan operasi Hashim Paijan. Betul. But anyway, so masa itu saya anggap dia sangat-sangat tinggi, which is memang betul pun dia tinggi. So hari ini kita panggil yang dia punya predecessor lah, kira yang sambung the jawatan sekarang ini. Successor Bukan predecessor ya. Successor. Dia orang yang predecessor ya. Yang successor yang dulu sahabat saya yang kami nak mengam apabila dia sokong Liverpool saja, itu saja. The rest of it kami kawan baik punya. Okay. Saya ada soalan tapi nantilah. Nanti kita tanya. Ya. Dan permintaan saya pada hari ini, jangan pakai batik dan jangan pakai jersey Liverpool saya bilang. So please welcome to the studio Timbalan Ketua Pengarah Operasi Dewan Bandaraya Kota Kinabalu, Tuan Robert Lipon.
Selamat datang ke studio tuan. Welcome to Terima the kasih studio. Ricardo dan Kenny. Mr. Kenny. Ya. Baju bukan Liverpool, Okey. bukan batik juga. Oh, Jadi okey. memenuhi keperluan lah kami. Jadi pertanyaan saya, Silakan. masih lagi sokong Liverpool? Of course Tetap, lah. you'll never walk alone. forever. Aduh. Dan congratulations lah this year. Akhirnya Congrats. memegang lah. Kinabalu Reds lah. Macam MU tidak apa-apa tu. Ya, yang the bad part kan, sudah dia tidak apa-apa, Piala Maybank pun tidak apa-apa. Which is kami both we went there. Macam kamu pingsan duduk kan? Ya, ya. Aduh. Kami saya Jangan cerita lah. No comment. No comment lah. No comment. No comment lah. Ya. No comment about MU in the Yeah. section. Liverpool also cannot. Ben, kamu tidak akan dapat merch. But anyway, sekali lagi selamat datang Robert Lipon, dan ini sahabat Welcome. dan juga dia adalah orang yang kira kalau handle operasi ni lah kita mau cerita pasal ini. Macam mana KK ni berjalan dengan baik sekali. Wow. Dan macam mana juga kita mungkin ada ramai komplain-komplain mesti ada punya kan, mana-mana pun ada. So macam mana dia handle apa semua ni. So kita kenal dulu Robert Lipon ni. Sebelum kita ke how does KK work? Ya, betul. Robert asal dari mana? Tampaluri. Tampaluri. Tanpa ruling. Membesar. Jambatan Tampaluri. Oh, membesar di Tampaluri ya. Besar di sana, sekolah di sana. Baik. Dan Tapi kawin bukan orang Tampaluri. Okey. Orang Papar. Papar. Ya. Jauh juga. Boleh. Boleh terima. Bapar sih dalam saya punya ini sekarang lah. Hai, kenapa? Hah? Nah, algoritma. So, adakah sambung belajar hari itu macam mana? Ke mana? Oh ya, saya ambil master di UKM, first degree dan second degree, What was dua it? di UKM lah. What was your course? Pengurusan alam persekitaran. Baik. Sesuai dengan tugasan sekarang. Okay. Wow. Sebab dia dulu dia handle JPSM last time, right? No. JPSB. No, JPSB ya. Pengurusan sisa pepejal. Sisa pepejal, betul. Dia handle sisa pepejal. Kau mesti wonder di mana tu sampah-sampah di KK dibuang dan apa kan? Ya, mana landfill ya? Tanya. Kita punya landfill terletak di kawasan Telipok, Kayu Madang. Oh. So kalau kita ke sana lebih kurang 25 minit daripada sini. Then I think the first time kamu akan nampak suatu pemandangan yang tidak pernah kamu jumpa. Kalau that is the first time kamu melaut sana. Okay. Lautan sampah. Lautan. Dari jauh kita akan Dihadiri dengan hidu-hidu yang dengan hiduan-hiduan. bau-bauan yang aroma yang jarang Baiklah. kita. Bagi kami aroma itu cantik. Oh, Iya. Sudah terbiasa lah. Saya rasa sebab because aroma itu di sana, tapi kalau dia di bandara dia tidak cantik suatu. Kalau di bandar memang susah kita. Okay. So Robert, sana. so you work with the BKK for how long now? You've been working with the Saya BKK? start kerja dengan DBK pada tahun 2002. 2002. Ya, Okay. 2002 sehingga sekarang 2025. Kira berapa tahun? 25, 24. Lebih kurang 23 tahun. 23 tahun lah. 23 tahun di 23 BKK. years old. Wow. Lama. Sangat-sangat lama. So how long you handle sisa pepejal last time? Okey, saya start dengan DBK sebagai JPSB. Ketua Bahagian Pengurusan Sisa Pepejal. Okay. Under Jabatan Kesihatan dan Perkhidmatan Bandar. Kalau tidak silap saya lebih kurang 6 tahun sebagai Ketua Bahagian. Dan lepas tu dilantik sebagai pengarah jabatan itu, Jabatan Kesihatan Persekitaran Bandaraya. Lebih kurang 11 tahun, saya tidak ingat exactly. Dan lepas tu masuk di Jabatan Landscape sebagai pengarah Jabatan Landscape, dipindahkan ke Jabatan Landscape lebih kurang 3 tahun. Dan lepas tu kena Sican lagi ambil peranan yang lebih besar sebagai timbalan Ketua Pengarah Operasi. Okay. Dalam sektor operasi ni ada 4 jabatan lah. Jabatan Kesihatan Persekitaran itu sendiri, Jabatan Pengurusan Sisa Pepejal. Bahagian pengurusan sisa pepejal tadi dulunya bahagian. Sekarang dia sudah naik taraf sebagai satu jabatan. Oh, okay. Dan Baik. ada Jabatan Landscape dan Jabatan Pelesenan. Ada 4 bahagian jabatan di bawah sektor operasi lah. Kau ada saman Pelesenan. di BKK? Ada, saya ada. Saya ada. Tapi kita akan kita akan ada channel yang betul lah. Tunggu bulan pengampunan pergi counter. Jangan guna channel yang salah, okay? Apa channel yang salah? Iyalah, jangan kau minta tolong tuan Nasib Robert pula. timbalan buat masa ni dia tidak diberikan kuasa untuk pengurangan. Oh, Jadi, iya kah? Okay, selamatlah. Selamatlah. Kawan-kawan pun tidak boleh masuk. Alah. Kami kata kawan-kawan Robert jangan kacau dia. Saya baru mau aja lah. Pergi counter lah. Pergi Bagus. counter lah. Ya. Through the Ada right bulan way. pengampunan kan? Selalu akan dibuat juga Selalu kadang-kadang. akan dibuat dan I think ada yang akan datang ni. Wah, Sedang wow. dirancang. Okay. Oh, Ya. okay. Alright, so Tapi apapun
jangan tunggu pengampunan lah. Yalah. Takut kena bagi notis untuk hadir mahkamah kan. Dah biasa. Ya, sebab banyak sudah kami buat tindakan-tindakan mahkamah ke atas pesalah Alamak. yang tidak membayar kompon. Oh, Jadi kejap kan. Yang salah parking pun kalau lama tidak bayar pergi mahkamah kah? Matilah. Kau ada kah? Saya ada, tapi belum 1 tahun lah. Kau mau tunggu berapa tahun? Enggak, gini kadang-kadang lupa apa itu. Okay. Banyak kita mau dengar cerita Robert. Okay. So sepanjang working with DBKK and then now heading timbalan ketua pengarah untuk operasi, you must be foreseeing banyak cara KK City ni berjalan, ibu negeri kita lah Kota Kinabalu ni bergerak, berjalan ataupun beroperasi lah. So what do you see? The difference between back and I see mungkin masa kita mula-mula jadi Dewan Bandaraya lah, sebab kita Majlis Perbandaran sebelumnya kan. What is the difference you think dulu dan sekarang? Actually banyak sangat dia punya perubahan. Pertamanya dari segi bandara itu sendiri. Orang yang masuk ke Dewan Bandara, kawasan bandara Kota Kinabalu makin banyak. Terutamanya pelancong luar. We know that salah satu punca utama kita punya pendapatan negeri adalah aktiviti pelancongan. Correct. Dan itu yang berlaku sekarang, terutamanya pelancong daripada China, daripada Korea, makin hari makin ramai. Dan pada masa yang sama juga pelancong dalam negara daripada rakan-rakan daripada Semenanjung Malaysia pun. Kalau cuti saja jangan pergi Ranau. Memang jam berhabis. Betul. Jadi dengan pertambahan kemasukan orang ke Bandaraya Kota Kinabalu itu sendiri, kita tidak ada pilihan untuk tidak berkembang. Jadi kita pun sentiasa try untuk meningkatkan pembangunan di kawasan Bandaraya Kota Kinabalu selaras dengan keperluan dan juga keadaan semasa lah. So kiranya of course everybody know lah, dia ada kerajaan negeri yang dia bergerak secara otonomi juga. Dan maksud dia daripada cukai, daripada ada pungutan-pungutan mungkin parking dan sebagainya kan di PKK ni. So cukai jangan sebut. Sensitif lah. Ya kah? Sejak dari 34 tahun yang lepas kita belum naikkan, sedangkan keperluan itu ada. Itu. Tapi adakah dia sebaiknya begitu ataupun adakah kita melanggar kriteria sebagai Dewan Bandaraya kalau tidak? Sepatutnya kita kena ubah ataupun kena check every 5 years. But then kita pun kena ikut arahan dan keperluan daripada masa ke semasa. Faham. Dengan adanya halangan yang sedemikian, tidak boleh menaikkan cukai kadaran. DBKK berusaha untuk mencari sumber-sumber lain. Wah, untunglah Kota Kinabalu ni sebenarnya. Sebab dia punya kadar masih 34 tahun yang lalu tidak dinaikkan. Good for the people. Good for the people. Yeah. Tapi is it good for the pembangunan kita punya bandaraya? Good question actually. Kan? Yeah. Kita mungkin minta macam-macam, taman lah, kita minta skate park lah, kita minta all those macam-macam lah kan, dipermudahkan dari segi jalanan, trafik dan sebagainya. Mesti memerlukan kewangan. Tapi kalau cukai kadaran itu tidak dinaikkan, agak payah. Tapi very sensitive lah. Macam saya sendiri, I work with DBKK before, so I feel belong sana. And bila saya berada di luar juga, saya masih ada, kita boleh relatable lah. Bila aku mau bersuara, aku mau macam bising, macam kan pakai key lampu tidak, for example kan. Kita tahu the process dan sebagainya. Cuma itulah, bila kita mau menyuarakan apa-apa, then now we get to know actually 34 tahun sudah cukai kadaran kita tidak bertambah. So susah juga kan. Kamu mau kah kita kasih naik cukai kadaran? Sila komen di bawah. We gonna take a short break. Kita akan cerita lebih selepas ini. Kalau cukai kita tolak, tapi lah kita cerita benda lain pasal KK. Untuk mengenali kami, boleh ke social media kami di semua platform yang ada. Jangan ke mana-mana. Kita akan kembali dengan Robert Lipon selepas ini. Sabah ini rumah kita, mari semua baca sangka. Selamat kembali ke part yang kedua ataupun di segmen yang kedua, kita jaga Sabah. Okey, macam mana kita mau jaga Sabah ni? Kita akan jaga apa intipati yang berada dalam Sabah. Selain daripada secara orang bilang figura, secara personality, kita akan jaga juga physical dia, iaitu kita punya bandar-bandar kita, kampung-kampung kita punya desa, kita punya daerah. Dan yang paling pertama menjadi upfront ataupun frontliner apabila sampai ke Sabah adalah Kota Kinabalu. Betul. Dan untuk bercakap dengan Kota Kinabalu, tiada orang yang lebih tepat lah. Ada, tapi kita bersama dengan Robert Lipon, Timbalan Ketua Pengarah Operasi Dewan Bandaraya Kota Kinabalu.
Tuan Robert, saya ingin bertanya tentang operasi pembersihan di Kota Kinabalu ni. Kita sudah cerita tadi pasal kayu madang dan sebagainya. Adakah DBKK ni mengira data dan analisis isi padu atau berapa banyak sampah ini mengikut mungkin ada Bulan masa kah, bulan kah, ada festivities kah? Adakah kamu mengira dan bagaimana, apa guna data tu? Okey, data memang amat penting dalam membuat sesuatu planning dan Baik. untuk DBKK data sampah harian itu memang kita ambil. Di Kayu Madang sendiri ada kita punya weighing bridge tu. Every time kita punya lori masuk, dia akan automatic kena timbang Okey. dia punya Macam jumlah sampah. macam lori sawit lah. Betul, lebih kurang gitu. Okay. Jadi dalam satu hari kita punya average sampah yang dijanah di seluruh kawasan bandara Kota Kinabalu lebih kurang 800 tan. 800 tan per day. Ya, per day. Gila So lah. jumlah yang agak banyak. Oh, wow, 800 tan. 800 tan. That is a lot. Yeah. Apa yang kita pakai di sini 800 tan lah. That's why kita kena fikirkan pelbagai strategi untuk pengurangan sampah lah. Okey. Termasuklah kitar semula, composting. Dari segi komposisi kita punya sampah, 35% adalah barang-barang yang tidak boleh dikitar semula, tidak boleh dikompos. Contohnya? Dan contohnya Plastik lah. seperti Plastik, botol plastik. Oh, tidak boleh recycle lah. tidak boleh. Sementara selebihnya adalah sampah yang boleh dikitar semula. Tadi 35%, selebihnya adalah sampah yang boleh dikitar semula, sama lah kita semula ataupun kompos. Meaning that Semula jadi bang, macam composting. meaning that kalau I see. kita aktif dan berjaya ini strategi untuk pengurangan sampah melalui kitar semula dan composting, jumlah sampah boleh dikurangkan sehingga 65%. Jadi hanya 35% yang betul-betul dihantar di Kayu Madang yang terdiri daripada inert, non-recyclable, non-compostable punya lah. I see. Then I believe the awareness of the campaign, tiada paper bag pun sudah start. Dulu tiada dia paper start bag, weekend sejak. Yeah. Sekarang dia start every day sudah. Yeah. So we are buying, kalau apa-apa kita terus ada bag, kena bawa sendiri bag lah. Ya. Ya, hari tu, to be frank, hari tu saya ada mengamuk sedikit lah, konon kira-kira. Bukan mengamuk apa, saya bilang, saya tengah angkat anak saya, hujan lagi. Mungkin awareness saya lah yang masa itu saya tersilap yang saya tidak terbawa bag plastik ataupun bag bahai lah orang bilang tu untuk simpan barang-barang kita. Saya bilang, kan ini sudah menyusahkan, saya mau angkat anak lagi, hujan lagi, tapi barang saya banyak. Terus saya pergi minta kotak, dia bagi juga lah masa tu kotak. Tapi itu I mean, kalau kamu mau kasih senang hati satu orang saja for the rest of the city, kan susah juga. Untuk kita mau spread awareness, begitulah cara, dan itu yang berlaku di seluruh dunia pun. Dan how they reduce the orang bilang sampah. So data-data ini macam mana tuan? What's next after knowing the data daripada sampah-sampah dan sebagainya ni? Okey, sedikit saya ingin bercerita sedikit pasal ini kempen. Baik. Kami panggilnya 3B betul. Okey. Bawa bag bar. Bag bar. Untuk bawa bag bar punya kempen itu kami start secara daily, tidak lagi di offer plastic bag semasa membeli, bermula pada bulan Oktober tahun lepas. Dan sehingga kini masih lagi on, tidak ada setakat ini tidak ada masalah yang besar sangat, dan kebanyakan komplain biasa adalah lah tu. juga pada permulaannya. Tapi setakat ini sudah diterima dan juga daerah-daerah lain try untuk ikut adapt, I think Putatan sudah start, begitu juga dengan Penampang. Tapi di sana masih lagi dengan selected day lah, bukan every day. Jadi of course kita punya tujuan utama adalah satu, mengurangkan sampah. Betul. Dan yang kedua adalah kita punya alam sekitar. Wow. Sebab plastik ni especially yang conventional bag plastik, dia memerlukan lebih kurang 200 tahun untuk baru dia hancur, terurai dalam proses biasa microbiology. Kau tahu 200 tahun tu dah sempat kita hidup. Merosakkan kita punya alam sekitar. Betul. Akan balik kepada kita punya kesihatan. Saya mau ucapkan congratulations kepada the new system, the new app of parking sekarang. Wah, congratulations Kiki. Yep, congratulations. Yeah, it is actually very easy, better and better. Dan I like it. Macam mana setakat ini? Okay, setakat ini dari segi sambutan dan juga contohnya based on orang yang sudah download amat memberangsankan. Baik. Dan of course ada juga komplain-komplain yang tidak puas hati, mungkin dia belum biasa pakai itu. Apps tersebut. Dari segi itu rate tidak ada perubahan sebenarnya. Dan banyak yang
memberi Positif respon punya. positif sebab Baik, lagi baik, cepat, lagi senang. Ya. Tidak perlu gores-gores, tidak perlu simpan kertas. Itu kupon selama ni. Ya, sampah lagi tu. Sampai lagi. Itu mungkin dalam 100 tan lah satu hari. Tiket saja. tapi probably yang elderly lah, yang mungkin ada berumur sikit, dia mungkin Ya. nampak pun tidak. Betul. Apa ini barang mungkin kan. Ya, Tapi nombor dia nampak pula. Itulah. Itu yang masalah dia. Ya, ada case yang sedemikian. Okey. Tapi kami punya nasihat, sama ada dia call dia punya saudara mara, anak beranak ataupun sesiapa saja. Sebenarnya melalui apps ini dia boleh buat payment di tempat lain. Ya, di Walaupun, mana-mana di saja. mana-mana saja. Ya. So itu kami punya nasihat lah kepada yang tidak biasa dengan apps, yang golongan Ya. yang Mungkin bukan gadget punya orang lah. bukan gadget punya orang. Kalau Wow. belum lagi pakai apps tu guys, itu apps tu let me promotion sikit lah kan. Okay. Kau boleh simpan banyak kereta di sana, kau boleh bayar saman di sana, kau boleh tahu kalau hilang pun Okay. tu tiket, ada juga saman kau di sana. Lepas tu bila kau parking satu tempat tu, dia automatic detect tempat kau, dia Area. automatic detect apa warna. Oh, kau kena bayar di BKK kan ini? Kau kena bayar di BKK ke promo? Kira saya minta lah. But it's Yeah. nice. It's very convenient, man. Convenient, seriously. Kau bayar pakai bank, bukan kau pakai cash lagi. Kasih Yeah. ganggu tu auntie lagi di sana. Nah, Yeah. saya mau bayar. Nah. It's very nice. On, man. I think saya orang bilang mau ucap tahniah pasal itulah. Sebab orang pun semua ramai sudah start guna lah. Saya mau tanya dari segi masih parking. Parking ni kenapa dia ada berbeza-beza ni? Kenapa ada mahal, ada yang murah? Ya. Why? Sebenarnya dia punya rate itu berdasarkan kepada lokasi parking tersebut. Okay. Oh. Kalau dia di tempat yang terlalu ramai pengguna, contohnya depan bank, Okay. ataupun depan kedai-kedai yang memang penggunaan dia terlampau Rapid lah. rapid. Jadi sedangkan normally kita sudah kaji pelanggan ataupun pengguna punya dia orang punya cara penggunaan. Normally dia akan parking, dia akan berurusan itu sekejap saja. Okay. Dia boleh selesai less than 1 hour. Normally urusan-urusan itu. Ya, laju lah. Tapi memandangkan kalau kita tidak buat begini, maksudnya parking itu semuanya flat rate, murah dan sebagainya. Dia orang akan parking di sana sampailah petang, sampailah satu hari dan sebagainya. Ya. Jadi pelanggan lain tidak ada chance. Okay. Jadi itu dia punya sebab lah. Sebab utama dia lah untuk lokasi tersebut. Okay. So kalau hot spot ni kasih Merah mahal lah Ya, sikit. nombor Sebab kalau itu dia merah. orang lama lah nanti kan. Memang merah. And kira otonomi punya keuntungan juga lah untuk dibikin. I mean, fair and square lah. Itulah. Right. Tapi kalau mau parking lama di sana, bayarlah lebih sikit. Kenapa ya? Sejak Dewan Bandaraya ni dikategorikan, I mean KK ni dikategorikan sebagai Dewan Bandaraya. The transformation between each mayor ada mungkin different approach, masing-masing mungkin berbeza. Apa yang ketara sangat you see our mayor now and before? Saya komen mayor yang sekarang punya Datuk Sri Dr. Haji Sabin bin Samita. Baik. Sebagaimana kita semua tahu, beliau adalah suatu figura yang terkenal. I mean orang kenal dia di seluruh Malaysia. Sebab Betul. peranan dia sebelum ini sebagai ketua organisasi Jabatan LHDN, Betul. Lembaga Lembaga Hasil. Hasil Dalam Negeri. Jadi pengalamannya di sana, dia bawa ke sini dan kemasukan dia sebagai mayor di DBK sebenarnya adalah sesuatu yang menguntungkan bukan sahaja anggota DBK itu sendiri tetapi Sabah dan Kota Kinabalu. Sebab dia punya cara kerja lain daripada yang lain. Okay. Alright. Dia punya vision dan juga cara untuk thinking dan penjagaan anggota itu sendiri pun membajikan dia diberi keutamaan. Wow. Itu bagus. Mungkin ada berita-berita baik mungkin untuk DPKK. Antara contoh dia yang mayor sekarang punya yang didapat adalah hasil daripada ketokohan dia sendiri dan hasil daripada banyaknya dia punya hubungan dengan pihak-pihak yang lebih jabatan-jabatan lain, kementerian lain. Kita akan bakal mendapat peruntukan, bukan bakal sebenarnya sudah mendapat peruntukan untuk pemasangan CCTV yang memang tidak pernah kita terfikir buat selama ini dari segi jumlah dan juga coverage. Sekarang ini dalam proses pelantikan kontraktor yang melaksana dan kita dapat peruntukan daripada MC lah. Wah, nice. How many?
Lebih daripada 1,000 Wow. Okay. dan kita punya target more than that, tapi Alright. setakat ini saya boleh katakan lebih daripada 1,000 unit. Wow. Nice, nice. So ini akan menjadikan, kalau saya yang saya nampak apabila banyak CCTV ini akan menjadikan Kota Kinabalu ini lebih selamat lah. Antaranya Sepatutnya ya. So Okay. itu tujuan utama dia Okay. untuk keselamatan dan juga easier to manage lah. So Okay. kita tengok apa yang kita boleh tengok real time, apa yang berlaku Okay. di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu. So adakah itu jabatan perlu dibuat satu jabatan baru untuk cover itu sejak? Setakat ini kemungkinan besar untuk future dia ada Unit lah ada mungkin. jabatan ataupun ada unit yang akan handle itu, tapi buat masa ini dia melibatkan dua Third party jabatan perancangan bandaraya dan jabatan I see. penguatkuasaan dan ada special officer yang telah dilantik untuk supaya Handle ni lah. projek ini dapat dijalankan dengan segera. Wah. Dia kena ada control room yang boleh tengok satu kiki kan? Aha, memang itu yang first kena buat adalah Control room. Ya, ya. Saya teringat itulah tu Pulau Jeju. Oh, Jeju semua. Island. Ah, Jeju Jeju Island. It Korea. is an island full Covered of with- CCTV. Yeah, 100%. Oh. Kau tidak akan lari pergi mana-mana. So kalau Siapa yang mau lari kau ni? I mean itulah siapa yang tidak bayar parking. Betul. I mean keselamatan lah Ya, ya. dari segi itulah. Sebab kalau macam ada berlakunya penjenayah ke apa ke, it would be nice, it would be a better place for people to live in. Because untuk penjenayah membuat jenayah, dia orang takut lah because ada CCTV, which is kita ada at least percentage of safer lah, rasa more safe lah in Kota Kinabalu. Betul. Dan This ini is- sebenarnya terbukti kalau kita tengok di negara lain, city lain, last 4 bulan yang lepas kalau tidak silap kami pergi ke Guilin. Di China kebanyakan city dia dipenuhi dengan Betul. dengan CCTV. Dan based on diorang punya statistik, penurunan kadar jenayah itu amat ketara. Sebab semuanya ada CCTV. Even yang melintas jalan raya, kesalahan-kesalahan jalan raya pun semua dapat dipantau melalui CCTV lah. Dan ada itu rancak diorang punya jabatan yang menguruskan kompaun-kompaun akibat kesalahan daripada CCTV. Jadi amazing. di sana memang nampak sangat dia punya penurunan kadar jenayah dan kita harapkan di KK nanti begitulah. Ya. Diharapkan penurunan double parking itu ketara. Termasuklah yang itu. Betul. Terutama hari Minggu. Dan vandalism. vandalism. Agak kuat agak banyak berlaku di Bandaraya Kota Kinabalu, terutamanya kabel elektrik. Jadi itu antara target kita untuk cuba diminimize. Kalau ada CCTV, Curi kabel kah tuan? Curi kabel. Oh, I see. Kecuali kalau mau balik nanti, kalau ada lampu mati itu Kabel. bukan pasal DBK tidak jaga, tapi kabel dia kena potong Oh, lah, I kena see. curi lah. Curi. Wah. Adi. So dia berulang dan berulang. Okey. So walaupun kerjasama kita dengan PDRM begitu baik, diorang turut memantau, sama-sama memantau. Tapi diorang lagi campin dari kita. Tapi kalau insyaAllah kalau ada ni CCTV sudah, I think akan decrease lah. Hopefully. Masih lagi dari segi keselamatan di Kota Kinabalu ni, sebelum kita berehat, saya ingin bercerita tentang mungkin masalah penempatan tanpa izin lah di Kota Kinabalu ni. Stinggan lah. Stinggan lah. ya. Stinggan lah. Ya. Kalau di sebenarnya orang panggil Sting Garden, tapi sebenarnya ya Sting Garden, Sting Garden lah. Baiklah. Haziq, populasi dia macam mana sekarang? Adakah dia terkawal? Adakah ada proses ataupun ada yang dibuat untuk orang bilang mengurangkan dan menghindar stinggan ini? Okay, sebenarnya dari segi population memang agak membimbangkan. Okey. Semakin membimbangkan. Tapi dari segi tindakan-tindakan, bukan saja di BKK sebenarnya, dia termasuklah PDRM, termasuk MKN pun turut serta. Kita senantiasa melaksanakan operasi-operasi perubahan dari masa ke masa. Okey. Tapi ada certain area ini yang memang sukar untuk diambil tindakan buat masa ni. Dia ada beberapa golongan sebenarnya. Ada stinggan di tanah kerajaan, ada stinggan di private land. Okey. Dan dari segi cara kita masuk, sebenarnya pemilik tanah tersebut kena apply daripada mahkamah arahan untuk keluar, dan kita boleh membantu untuk Evakuasi. meroboh. Ya. Tapi bagi tanah-tanah kerajaan juga ada dimiliki oleh jabatan-jabatan tersebut sebagai custodian. Jadi jabatan itu sepatutnya mendapatkan perintah mahkamah, dan normally DBK akan bantu dengan bersama dengan PDRM untuk perubahan dan sebagainya. Jadi mana-mana yang under DBKK punya tanah memang kita aktif meroboh. Okey. Ya.
Tapi Dan bukan kita suka-suka kawal. bukan suka-suka bawa sawal sana lah. Tidak boleh. Ada dia punya prosedur. Ada prosedurnya. Bukan datang-datang saya terus bakar lah. Bukan. So ada pejuang-pejuang mereka. Oh, ya. Jadi aspek kemanusiaan lah Okay. dan sebagainya. I Kena see. ambil kira yang itulah. Macam mana lah urus tu macam pindahkan dia orang. Ada penempatan Manakah? kah atau macam mana Ya. tu? Ya, normally kalau Ini melibatkan itu, kebajikan kan? melibatkan kebajikan dan kena fikir di mana alternatif. Lepas kita roboh, di mana diorang ditempatkan. So walaupun actually bukan peranan, sebab banyak agensi terlibat, bukan sekadar di BKK. Overlapping mana kan? Overlapping dan tugas-tugas untuk fungsi yang lain oleh jabatan lain. Jadi kita kena satu hati. Start ya. from the top. Ya, ya. Dan To the berulang bottom. kepada jabatan-jabatan. Oh, I see. Wow. Tadi ada cakap membimbangkan. Adakah dia makin banyak atau macam mana tuan? If you can Kira share. dalam keadaan yang terkawal, Okay. tetapi kalau kita tengok physically Membimbangkan. nampak begitu-begitu. Okay. Oh. Tapi based on statistik memang kita ada perubahan daripada masa ke masalah. So I agree. I think it involve many agencies lah. This part kau dah boleh di BKK saja kan. Kau bila kau tangkap kau mau taruh di mana apa semua kan. Betul. Ya. Ya. So ni berterusan lah ni kan ni kerja ni. Have to lah. Ya. Have to lah. Demi Sabah lah. Ya, demi Sabah. Ya. Kita akan berehat, kita akan berehat, kita akan sambung kepada yang ketiga nanti. Kita touch base lebih kepada aspirasi rakyat Kota Kinabalu dengan rakyat Sabah ini. Selepas ini dengan Robert Lipon daripada Dewan Bandar Kota Kinabalu. Jangan ke mana-mana. Sabah ini rumah kita, mari semua baca sangka. Selamat kembali ke third part di kita Jaga Sabah. Kita masih lagi bersama dengan Robert Lipon, Timbalan Ketua Pengarah Operasi Dewan Bandar Kota Kinabalu. Yes sir. Tadi kita cerita pasal keselamatan di part kedua, keselamatan di BKK, apa yang perubahan dan sebagainya. Kali ini saya ingin bercerita tentang the people itself yang berada di Kota Kinabalu ini, yang sama ada bekerja ataupun memang living here. What do you think diorang punya kita mungkin ingin tahu sebagai di BKK, mungkin kita ingin tahu rasa cinta diorang terhadap diorang punya bandar. What do you see kalau ada program dan sebagainya? Adakah diorang memberi, ada diorang datang ke program atau macam mana? Rasanya masyarakat Kota Kinabalu memang amat mencintai Bandar Kota Kinabalu. Bukan sekadar penduduknya, termasuklah yang daripada luar. That's why apabila kita buat apa-apa event, memang kehadiran itu amat memberangsangkan. Bagi contoh, kalau APP Night Market hari Sabtu dan malam malam Jumaat memang penuh. Ya, penuh. Wow. Sampai sesak. Sampai sesak. Saya tahu sebab saya dah Sampai pergi. sesak. Jadi memang kerjasama dan juga sambutan itu amat memberangsangkan lah. How about celebration yang kita sambut? Macam contohnya tiap tahun kita ada the City Day Celebration. Kita ada juga ada Merdeka, sambutan Hari Merdeka, Ambang Merdeka dan sebagainya. Macam mana sambutan-sambutan tu? Sebagaimana saya tadi amat memberangsangkan dan seakan-akan tidak cukup. Diorang Mau sebenarnya lagi. mau lebih dan itulah sepatutnya sifat-sifat city yang maju. Ada saja aktiviti sepanjang masa. Dan besok sendiri kita ada aktiviti di Padang Merdeka. Apa dia? Hari jadi TYT. Oh, right. Tapi yeah. itu dah Correct. acara yang amat formal dan mungkin public dia tidak akan hadir sangatlah. Okay. Tapi ada juga tu yang minat ambil ini, ambil pengalaman, ambil gambar dan sebagainya kan. Yeah, that's true. Sebagai Timbalan Ketua Pengarah Operasi, how do you handle complaints? Okay, Ini bukan interesting. saja Ini interesting ni. bukan saja sebagai Timbalan Ketua Pengarah Operasi, sebenarnya di BKK sendiri memberi prioriti kepada mana-mana komplain lah. Okay. Jadi apa-apa aduan yang kita terima, terutamanya aduan yang sah, kita akan handle dengan secepatnya. Okay. Dan sah ke tidak sah memang kita periksa. Okay. Apa-apa aduan kita terima dan kita periksa Analyze mana-mana yang betul-betul dan kita akan selesaikan dalam tempoh less than 3 hari. Okay. Tapi mana-mana yang boleh dibuat terus itu memang kita akan buat terus lah. Okay. Antara komplain-komplain yang Baru saya mau tanya. Kalau ada statistik lah kan, saya potong lah. Okay. Kalau ada statistik lah kan, komplain-komplain yang ada lah kan, dikategorikan lah mana satu yang kira tinggi dan apa dia? Okay, yang paling banyak sekarang adalah lampu jalan. Okay. Lampu jalan. Pasal gelap tadi. Dan sebagaimana yang saya katakan tadi, ya. kebanyakan penyebab dia adalah kabel dicuri. Kabel dicuri. Iya. Tapi dalam kita punya sistem aduan EIMS, we call it EIMS, Environmental Improvement Management System. Majoriti aduan itu adalah pasal lampu tu. Dan kedua pengutipan sampah. Okay. Dan ketiga pasal rumput panjang, parit.
dan sebagainya. Okey. So, itu dari segi yang Hierarki banyak- hierarki dia. dalam. Tapi itu macam biasa, you easy to handle that. Easy to handle. Boleh buat terus. boleh dan- buat terus. Ya. Tapi antara ada juga aduan-aduan yang melibatkan perlu masa panjang untuk membuat terutamanya contoh parit perumahan Potholes. yang pothole, parit perumahan yang collapse dia punya structure yang melibatkan budget dan prosedur untuk perolehan pun agak makan masa panjang. Jadi itu antara yang sukar. Ini yang kita mau ubah. Sebagai kemarin orang luar, saya bercakap. Saya rasa ini sistem yang perlu diubah lah di mana-mana sistem city management di dunia lah. Lebih frank dan kita cinta Sabah dan kita mesti, saya rasa untuk menyuarakan ni, saya rasa ada cara mungkin lebih baik dari segi itu sebab kita semua sudah dibajetkan kan semua dan sebagainya dan kita apabila kita mau mohon tu mesti ada cara dan kalau kita kalau pothole kecil pun 15 hari agak payah jugalah kan. Kalau sampai ini saya bersoal jadi don't worry ya. No problem. No problem. Jadi ya, mungkin di pihak-pihak yang lebih atasan mungkin boleh melihat ini memberi solusi yang lebih baik dan saya percaya Mayor sekarang pun dengan knowledge yang dia ada, yang dia bawa, saya rasa dia antara yang dia bagi pandangan dan beri orang bilang keutamaan adalah benda-benda yang mengambil masa lama sedangkan boleh mengambil masa yang sikit gitu lah contohnya kan. Ya, dan saya percaya tentang itulah. Dan pandangan saya sebagai orang luar lah kan yang selalu ulang alik KK, let's say in 12 years lah. Saya tinggal, saya punya kampung memang di Beaufort, tapi saya kerja di Kota Merudu. So I always pass by every week for 10 years, 12 years. Perubahan dia sangat ketara. And we can see that di BKK memang buat kerja. Of course lah. Memang buat kerja. The landscaping makin cantik. Yes, I like that. The traffic punya it's a bit slow tapi traffic better. flow is getting better. Okay. And the city is getting looking like a city lah. I'm proud lah. Ya, betul. Saya sebagai bekas bekerja di 3 tahun setengah bersama dengan dia. Saya sangat berbangga because I've seen the changes daripada dulu dan sekarang dan terutamanya antaranya adalah the landscape of Sabah. I mean Kota Kinabalu itself. Antara bila orang sampai di Sabah ni dia akan sampai di Kota Kinabalu dulu kan. So dia akan tengok daripada airport tu dia akan tengok terus apa macam mana dia structure dia punya what kind of landscape we going to have lah. Itu lah, yeah. For the whole trip for example kan. Yeah, the face of Sabah ni KK. Betul. So I think di BKK memainkan peranan sangat penting lah dalam menjaga orang bilang front line as a Sabah punya front line lah. KK by ni Ya apa? Di KK bah ni. macam di KK. Ya. Cuma mungkin ada satu yang saya mau highlight. Alright, boleh. Of course apa-apa yang berlaku di kawasan Bandar Kinabalu, agensi pertama yang akan kena tunjuk adalah di PKK. Okay. Tapi actually just to highlight supaya audience pun tahu. Betul. Contohnya Jalan Raya. Jalan Raya bukan di PKK. Satu-satunya agensi yang yang bertanggung jawab. Okay. Jadi dia ada Jalan Raya, ada JKR, JKR. dia ada PKM. Tapi itu bukan alasan untuk Untuk menidakkan komplain. Maksud dia ke semua agensi ini kena sama-sama Baik. bertindak dengan segera. Itu dengan rumput-rumput. Okay. Kalau rumput perumahan apa di BKK, tapi rumput Jalan Raya tu dia ikut siapa mempunyai itu jalan. Okay. Kalau di Jalan JKR, JKR punya lah. jadi itulah. Tapi kamu juga kan Kami juga kena. Apa-apa yang berlaku di Bandar Kinabalu memang di BKK dulu kena. Sapu habis lah. Kita sudah faham dan sudah terima itu hakikat. Saya rasa kalau tiada karan pun kamu juga ni. Tiada air juga. kamu juga. Sama juga. Sama juga. Oh, amazing betul lah. Saya ingin bercerita tentang aspirasi the belia lah di Kota Kinabalu ni. How do you see the people here? Are they macam mana orang adakah orang-orang luar bandar ini mula mencari peluang dan bukan saja bekerja tapi peluang apa yang ada di bandar ini sebagai diorang punya sumber ataupun diorang lebih ini sebagai transit dan mau pergi ke Kuala Lumpur dan sebagainya. What do you see? I think dua-dua. Okay. Ramai yang PKL tapi pada masa yang sama juga ramai juga yang PKK. Baik. So berdasarkan kepada kita punya pengalaman, terutamanya apabila kita buat serbuan-serbuan ataupun checking di mana-mana tempat, kebanyakan berasal daripada luar KK dan mencari sumber pendapatan, sumber ekonomi di Bandaraya Kota Kinabalu. Tapi overall
I mean kita punya masyarakat semuanya okey, Sabah ni. Sabah ni. Sabah Kita ni. juga ni. Kita juga ini. Okay. Jadi semuanya memberikan kerjasama. Baik. Tapi of course ada dia punya kelemahan-kelemahan yang perlu diperbaiki daripada masa ke semasa lah. Kita kena menggembleng tenaga Betul. untuk sama-sama jaga Kota Kinabalu. Kota Kinabalu adalah gambaran kepada Sabah. Betul. Wow. Ken, kau sekarang berhadapan dengan TKPO untuk DBKK. Kalau kau ada mau cakap pasal DBKK, apa kau mau cakap? Yang baik-baik. I give you a chance. A chance lah. Saya begini saya lah. Kasih pajak lah batu parking tu. Macam sedih pula tu. Susah mau cari parking. Susah mencari parking. Okay. Sama kalau kalau kau tu sebagai pengembleng the authority sini lah. Kalau macam mana mau kasih banyak parking sini? Buat bangunan baru untuk parking. Bangunan parking lah kan, one of it. And then Mana ruang dia di sini? ada siapa tu? Ada Ada siapa itu? Macam senang je kan. Okay. Sama kalau parking tidak berapa, maybe mantapkan public transport lah. Oh yes. Yeah, public transport is actually for me seorang driver yang memang kita selalu drive. Sometimes naik public transport shock juga. Yeah, especially in our city yang cantik ni. Yeah, so public transport yang saya nampak kurang sikit lah. Apa? Dari segi apa? Dari segi Macam saya terasa belum. Macam saya DBKK pula ni. satu estetik. Oh okay. Alright. Ya, estetik sama bilangan lah. Okay. Maybe in terms of ada tapi maybe in terms of efficiency maybe. Sebelum Tuan Robert Kena filter dulu di sini. Baru pergi sana. bukan. Saya mau tambah. Okay, si. Let's go. Mungkin saya tidak pasti pasal the KK Central. KK Central is under who or what kind of project it is. Saya tidak tahu mungkin dari kerajaan mana dan sebagainya. Saya tidak mau tahu. Tapi adakah KK Central tu menjadi apa yang sepatutnya dia jadi? Apa pendapat Tuan Robert? Oh, that building. Ya. Okay. Connected itu soalan tadi. Connected. Satu sistem pengangkutan, Baik. which is memang DBKK memang ada master plan untuk peningkatan sistem pengangkutan terutamanya public transportation. Tapi of course isu besar dia adalah pasal bajet. Tapi kita sudah memohon master plan itu sudah ada, tapi dia perlu duit dan permohonan RMK 13 itu memang telah kita serahkan, telah submit. Dan menyentuh tentang KK Central tadi, sepatutnya itu adalah tempat untuk bas-bas besar hub untuk transportation di pusat bandaraya. Betul. Tapi buat masa ni dia belum lengkap. Okay. Sebab sepatutnya ada satu lagi dalam planning itu, ada satu lagi bus station ataupun pusat seperti itu seakan-akan itu di south dan juga di area Dongongon. Maksudnya di southwest gitulah. Ya. Sekarang yang ada di Inanam ada satu. Sepatutnya ada satu lagi di kawasan airport dan satu lagi di kawasan Penampang. Oh. Tapi yang dua tu belum berfungsi. Jadi sistem tu belum boleh bergerak secara menyeluruh. I see. So dia belum complete lagi dia punya circuit lah. That's why Why? KK pasal bajet tadi. Pasal bajet. Yeah. So what would it be kalau ada ni sudah dua-dua? A new route Sebabnya kalau ada tu bas-bas besar tu, dia tidak akan masuk ke dalam kawasan bandaraya. Dia hanya akan sampai di sana dan dia akan disambut dengan hub bas-bas yang lebih kecil lah. Bas-bas yang lebih kecil dan berpusing-pusing di kawasan bandaraya saja. Dia tidak lagi pergi keluar dan sebagainya. Jadi mengurangkan sedikit itu adalah itu jam dan juga naik taraf itu public transportation. So dia ada outer circle punya bus line, ada Itu kita inner punya circle. master plan lah. Ya, macam yellow circle, blue circle gitulah kan. Kalau macam pergi Dan di Singapore. pusat bandar sendiri kita ada plan untuk certain area itu dibuat laluan secara sahal. Ini boleh membantu. Cuma again pasal itu bajet juga. So kita buat pelan-pelan. Siapa kasih selamat ni bajet ni? Demi kebaikan bersama, saya rasa tidak masalah juga untuk touch base lah. Ini kita ingin menyuarakan, tidak semestinya kami ini betul. We are not advocate on this, but kita sebagai orang pengguna dan sebagainya ini, kita rasa apa yang kita mungkin boleh menaik tarafkan kita Kota Kinabalu itself, right? And also bagi saya KK Central macam di KL Central digunakan sepenuhnya sebagai hub. Of course memanglah ada LRT, ada IRL dan sebagainya. Tetapi mungkin di sini itu yang cuba diguna pakai. Tapi macam biasalah itu macam tadi Tuan Robert cakap tadi, belum siap lagi ada 2 more hubs yang menghubungkan antara menjadi route lah, dan ada dia punya kitaran penempatan bas kan. Jadi saya rasa ini pun akan menambah baikan
trafik kita di KK dan juga menaikkan juga orang kita punya pengguna public transport. Ya. Ya. Yeah, Macam kau cakap tadi, mungkin kita boleh paksa lah. Maksud kita naik bus lah to travel around KK, right? Ya. Yeah. It has been a dream, man. Ya, ya. Kalau kita boleh buat macam gitu, I mean Ada plan mau buka LRT sini ke? Ini under DBKK ke ni? ya. Actually ada, but then itu pun dalam master plan. I see. But long term planning lah. Because I can see macam if we do two ways saja pun sudah cukup. Sebab dia macam straight line bah. Daripada for example Likas and Putatan di straight line saya pergi balik. Kalau boleh buat tu, wow, amazing man. Boleh buat macam yang apa ni, the whole line gitu. Mungkin jangan dulu whole line lah. Kalau whole line ni besar jauh. Budget lagi. Naik turun gitu je. Dah lah tu lah, gitu sajalah kan. Pandai-pandai saya cakap. Ingat senang ke? Tapi exciting lah. Betul, seriously. I mean city planning, Yeah. when you zoom out the whole picture kan, kamu bayangkan KK ini pelan-pelan tambah ini, pelan-pelan tambah ini, macam kau menanti-nantikan lah suatu baru Betul. daripada KK. Yeah, man. Yeah. I think I'm seeing, kalau saya personally, I'm seeing a lot of people beriadah sebelah petang, terutamanya apa yang berlaku. Ini bermula zaman saya dulu di BKK lah, yang di Tanjung Lipat tu sampai sekarang. Ya, masih lagi. Dan dicantikkan lagi, makin cantik sekarang the landscaping. So kudos to the landscape punya department. Yeah, man. With the jogging punya facilities and riders punya facilities. Wow, amazing. Bila kita petang, kita nampak orang pergi memancing, orang duduk di sana, family and everything. Yeah. It's a city view vibe yang kita betul-betul mahukan. Dan ada yang berjogging kan, ada yang berbasikal, berkeluarga, ada yang camping and all, which is so nice lah. Ya. Kalau saya dulu, saya tengok, buat apa di sana macam gitu Pak. Sekali kau tengok orang vibing sana kan, Kau pun mau kan? Yeah, this is it, man. This is a city, man. Coming soon pasal itu yang menyambung yang pasal apa ni, cycleway di Tanjung Lipat itu. Okay. Tu tengok, so exciting, man. Let's go. Kalau mau tengok di next tu ada jambatan Tun Mustafa tu, Alright. ada satu projek Ya, yang sebelah kiri tu kan? Ya. Kalau dari camp lah. Sebenarnya itu adalah jambatan untuk menghubungkan trek yang sedia ada ke sebelah. Oh. Jadi maksudnya kalau Dah dia perlu sudah lalu siap, tu sudah. Kalau dia sudah siap berbasikal terus ikut itu trek, ada jambatan dan terus masuk ke cycleway phase 3 sampai ke depan custom. Ya. Total how long lah? How many kilometers? I can't remember the total You know exactly. the Tapi pusat pentadbiran tu. I mean bukan pusat pentadbiran, yang custom tu, you know the custom sana Yeah, tu, no. pendaftaran sana tu kan? Yeah. Kan sampai sana. So dia connected lah all the way. Sekarang kau dah perlu sampai Sutra Harbour. Sutra Harbour. Hui, Wow. best. Best kan? So Wow. kau boleh jogging, kau boleh ride and everything there. Wow, amazing man. Wow. The city we want. Tapi lampu-lampu dia pun ada sekali lah kan? Ada. Of course lah. Kecuali Safety kena curi. tetap- Kecuali kena curi. Hey, Ada CCTV and all. It's gonna be great man. Yeah. insaf lah kamu yang curi. Insaf lah kamu. Hey, ada tempat lain lagi baca duit. Kau pandai saya cakap kau ni. Ada. It's not easy. Tapi Janganlah yalah. curi. Tapi kalau kamu cintakan Kota Kinabalu, cintakan Sabah ini, I mean the one of the way kamu boleh contribute adalah dengan mengikuti laws dan we abide the laws and the rules and regulation yang ada, dan juga menghadiri, for example, I mean it's simple as this lah. Bawa kamu punya bag sendiri, pergi membeli belah. Ya. Secondly, probably jangan buang sampah. Kita kira dua ni sudah cukup padu sudah ni. Ya. Sudah membantu sudah. Kalau diikut semua tu mungkin 800 tan tu jadi 500 tan. Maybe. Dikurangkan terus. 800 tan sehari kata tadi. Sehari. Sampah di KK. Wow. I Man. cannot imagine, man. 800 tan sampah sehari, man. Aduh. Last question. How's macam mana implementasi apa ini program recycling? Macam contohnya lah, saya bagi contoh luar negara lah kan, dia orang ada separate bin for every residential. Kenapa program seumpama itu tidak dapat dilaksanakan secara efisien di tempat kita? Kurang sambutan lah maksud Kurang kau. sambutan ya lah. Actually kesedaran itu sudah ada. Dan kita pernah buat besar-besaran waktu si Ricardo masih di Yes. itu. Oh. Kita ikut apa yang federal buat, yang perkenalkan 3 color bin. Kalau tidak silap saya, warna orange, warna coklat dan warna satu lagi apa? Biru. So color coding itu dan juga dengan bin yang disediakan, ada dia punya kesan negatif lah lepas kita cek secara menyeluruh. KPKT pun, federal pun tidak sudah tekankan pasal color bin. So apabila public Dorang campur-campur saja. bukan pasal Bukan itu. tu. Apabila public tidak nampak itu bin, diorang tidak boleh
kita semula. Dia orang tidak boleh asingkan sampah. Padahal yang penting sebenarnya adalah dia punya tagging saja. Apa-apa tong boleh, yang penting tagging dan diasingkan. Jadi apabila pihak KPKT buat study ataupun kaji semula itu konsep, rupa-rupanya diorang hanya boleh mengasingkan kita semula, barang-barang kita semula sekiranya ada tu trickle bin. Jadi kita send the wrong message kepada orang. Jadi trickle bin tu kita sudah tidak pakai sudah. Yang penting ada pengasingan dan ada tagging. Tapi di peringkat Bandaraya Kota Kinabalu kita punya pelaksanaan masih lagi diteruskan. Dan di BKK sendiri ada membuka pusat lestari. Pusat lestari dekat dengan Dewan Masyarakat Kota Kinabalu. Di sana kita menerima segala-gala barang kita semula daripada publik, termasuklah minyak makan terpakai. Minyak makan terpakai kita hantar di sana, timbang dia akan beli RM2.50 1 kilo. Wow. 1 kilo. Begitu dengan recyclable pun dihantar dengan bayaran terus di sana. Amazing. Berapa banyak sampah kau ada? Banyak ya. Termasuk yang masyarakat tu, yang macam sampah masyarakat. Last, this is gonna be the last one. Okay. As a walaupun daripada Tampar Uli, tapi berkhidmat dan cintakan Kota Kinabalu ini, apa harapan Tuan Robert Dipon kepada rakyat Sabah ni dengan bandaraya-bandaraya mereka masing-masing? Sama-sama kita mencintai bandaraya. Dan apabila kita adanya rasa cinta kan bandaraya itu, of course disusuli dengan tindakan-tindakan yang mencintai itulah. Yang basic tadi, tidak membuang sampah merata tak tempat. Ataupun kalau jumpa sama pungut, kita ada kempen dulu, kempen anti kutu sampah. Salah satu yang ditekankan ialah jangan buang sampah kalau jumpa sampah pungut. So kalau itu basic dia, kita punya bandaraya mungkin menjadi makin bersih, dan kita pun makin bahagia, makin selesa, dan kedatangan pelancong mungkin lebih besar, sebab salah satu aduan-aduan yang kita terima adalah berkaitan dengan kebersihan, terutamanya daripada pelancong-pelancong luar negara. I see. So, itu basic thing, kebersihan dan keteraturan. Wow, amazing session hari ini. Banyak kita kenal mendalam tentang Bandaraya Kota Kinabalu kan. Syukur. Bandar yang kita sayang ini. Walaupun kita Kota Kinabalu, tapi saya bukan kita sayang Kota KK. Apa-apapun orang pergi KK, berurusan pergi KK kan. Itulah. Cari barang di KK, mau makan Nandos pergi KK. Itulah. Kalau sudah sampai di KK ini jadi orang KK sudah walaupun beberapa jam. Yalah. I mean KK itself is a hub yang menjadi orang bilang front line kepada Sabah. So kita bukan saja cinta daerah kita ataupun kita punya bandar terdekat kita, tapi kita cinta Kota Kinabalu sebab Kota Kinabalu adalah ibu negeri kepada Sabah. Dan juga dia adalah ibu lah orang bilang kepada segala-galanya bandaraya di Kota Kinabalu. Cara kita untuk menyintai kita punya ataupun menyayangi kita punya bandaraya ini, menyayangi Sabah ini itself adalah melestarikan diri kita dan bukan saja memberi inspirasi pada orang lain, tapi juga to inspire other people as well. And to build awareness lah. Dari diri kita sendiri. Betul. Dan juga keluarga lah. Starting from there. Betul. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Robert Dipon. Semua soalan kami hentam-hentam dia jawab juga. Dan sangat best lah. Ada banyak lagi so, operasi saya faham ada banyak lagi kita tidak tersentuh sebenarnya. Ini baru operasi kan. Belum kita termasuk apa nih beautification apa semua. Exciting stuff kan. Saya di hati saya masih sayangkan di BKK macam biasa. I feel whole bila bersama dengan di BKK. 3 tahun setengah saya berada di sana. Jadi kirim salam kawan-kawan di sana. Sampai di sini saja untuk kamu mengenali kami dan menyemai rasa cinta kamu terhadap Sabah. Boleh tengok episod-episod kami yang sebelum ini. Kami ada ramai angle berbeza yang kami pernah panggil. Antaranya dari sukan rugby yang tidak selalu diperkatakan. Kita ada panggil sejarawan Syari Jeffrey yang memang memegang tentang sembulan, tentang putatan, tentang Sabah, sejarah Sabah itu sejarah terperinci. Kita ada panggil angle dari segi pemikiran yang kritis tentang Sabah, IDS, Dr. Rem Dambul kita pernah panggil di sini, Dr. Lee, Dr. Bilcher, Joanna Suwani Rampas kita pernah panggil. So bagi saya angle-angle yang kami letak ni, producer dan tim kami letakkan ni adalah untuk menginspire kamu, berikan inspirasi kepada kamu bagaimana kita jadi citizen yang lebih orang bilang proaktif, yang lebih rasa sayang dan menjaga Sabah ini. Siapa lagi kalau bukan orang kita yang mau jaga Sabah? Takkan orang Kelantan, takkan orang Terengganu kan? Betul. Takkan orang Kuala Lumpur, orang Sabah lah yang jaga Sabah. Yang jaga KK siapa? Orang KK jaga Sabah. KK. Bukan saja di BKK, tapi kita semua. Betul. Siapa sajalah yang masuk di KK ni, jagalah
KK, jagalah Sabah ini. Ya, bayarlah saman. Betul. Sampai di sini saja episod kita jumpa di episod yang seterusnya. Saya Ricardo Saya Kenny. dan Robert Lipuan. ya, Itu dia. kita jaga Jaga Sabah. Sabah. Kita bangkit